tidak berdaya memegang sepanduk dengan memakai kacamata. Kami tidak berdaya seterusnya perbaikan dari kontingen pasukan biru yang diwakili anak-anak dari kadukan Sejuta Bintang dengan bertemakan Baby Shark. Kostum Baby Shark. Kalau kita tidak nampak itu kepala ikan Baby Shark berwarna biru dengan sepanduk biru daripada tadika Sejuta Bintang Bandar Sarjana Putra. Masya Allah, sombong semua anak-anak kita ni memang bersemangat pagi ni. Acara untuk kau ibu akan dimulakan sebentar saja, sebentar sahaja lagi. Baiklah, kepada Puan Nur Dayana Rami, Puan Nur Farahana Abdullah, Puan Nur Azilah Muhammad Arif, Puan Nur Alia Syazana Ahmad Nazri, Puan Nur Sina Muhammad Ali, Puan Hetty Nur Elisna, Puan Nur Farahana, Puan Nurlia, Puan Nurul Hafiza dan Puan Siti Najihah. Boleh. Okay, one more time. Are you ready? Yes, yes, I'm ready. Okay, one, two, three. Okay, go, go, go. Go, go, go. Ah, air itu sangat berharga. Okay, yang lain tunggu. Yang lain tunggu, tunggu. Okay, nanti sampai giliran awak pula. Okay, bagi sorakan. Bagi sorakan kepada karakan. Okay, go friends. Go friends. Boleh angkat air semua dan tuang ke dalam storage box. Okay, ready. Okay, teruskan, teruskan. Tadika yang mempunyai isi padu air yang paling banyak akan menjadi pemenangnya. Okay, pasukan biru, steady. Afi.
dah sampai. Okey, seterusnya. Testing 1, 2, 3. Okay, anak-anak. Ah, yang dah siap tu boleh duduk. Kita bagi sokongan dekat rakan-rakan, rakan-rakan awak. Go friends, go friends. Testing 1, 2, 3. Terima kasih.
banyak mendapatkan gula-gula akan dikira sebagai pemenang. Terima kasih kepada yang akan bersedia.